Have a nice day today. You look beautiful at the Banjaran. I'm a chef nut from a pastry chef at the Banjaran Hotsprings. Today I want to make a simple cookies. There's a cornflake cookies. You can make at home during MCO. Okay, we start first. Okay, we have an ingredient. This butter, and must put first. Put the butter until it melted. And the butter melted already. You can put this chili ball. This is spicy. If you don't want it spicy, you can take out from the ingredient chili ball. Okay. Sampai dia masak cili dia. Sampai dia nampak cantik. Boleh sebatikan, kemudian masukkan daun kari supaya dia ada bau daun kari tu, bau wangi. Okay. Kemudian boleh tengok dia punya ni. Ni dia punya dah campur. Kita boleh bubuh gula perang. Dia kalau nak guna gula apa-apa pun boleh, semua boleh gula. Tapi gula perang elok untuk kesihatan. Okay. Then after gula melted already, you can put honey. Okay. Kalau nak lagi sedap, boleh bubuh honey banyak sikit. Sebab honey ni dia bagi rasa yang manis lah. Okay. Okay, boleh tengok dia punya ni. Sebab apa butter lebih? Sebab kita nak bagi dia combine dengan cornflakes supaya dia jadi nampak cantik dan dia nampak shining. Okay. Kalau nak tambah chili flake boleh, tak nak tambah chili flake boleh. Macam saya suka bubuh chili flake. Sebab chili flake ni dia ada rasa pedas dia. Ada setengah orang dia suka pedas, ada setengah orang dia tak suka pedas. Sometimes kadang-kadang pedas tu dengan manis boleh campur, memang sedap. Okay. Sampai dia jadi blup, tutup. Okay. Tu ini main dia, cornflakes. Okay. Ni kalau nak bubuh boleh, nak bubuh badam boleh, tak nak bubuh badam pun boleh. Boleh bubuh apa-apa kacang boleh. Okay. Tu ambil yang ni, tuang dekat dalam ni.
slow tuang. Kita nak tengok dia punya campuran dia. Setengah orang suka bagi pecahkan cornflake ni, tapi saya tak suka pecahkan. Sebab nanti dia tak nampaklah cornflake tu, nampak hancur. Sebab kita pun kacau pun dah hancur sikit. Okey. Kita tuang lagi. Okey. Nampak dia punya warna dia. Kalau nak shining lagi, buatlah butter banyak. Tapi kena balance lah. Kalau butter dah banyak, kena balance dengan ingredient lain. Okay. Yang ni senang sebab nanti dia kerja 5 minit saja ni. So, dah habis yang ni. Ambil 2 sudu. Semua bubur dekat dalam paper cup. Boleh nak banyak mana pun, tak kisah. Setengah orang suka dia suka rangup, dia boleh bakar. Macam saya suka macam ni je. Sebab ini pun dah rangup dah. Okey. Yelah, durian MCO ni macam-macam boleh buat. Bukan kuih raya satu jenis je. Banyak jenis pun ada. Okey. Bubur sampai habis. Ini boleh dapat dalam satu balang besar tu. Yang tak reti masak pun boleh reti masak dengan resepi ni. Tapi kalau rasa nak masin sikit, dalam ingredient tu buburlah garam sikit. Sebab setengah orang suka masin manis campur. Okay. Kalau nak bakar dengan oven 180 dengan 15 minit ataupun 10 minit. Jangan masak sampai dia hitam. Kalau dia hitam kat atas, dia tak cantik. Boleh bubur hiasan apa-apa kat atas tu. Mana-mana sprinkles ke, tapi sprinkles dia manis. So kita tak payah bubur hiasan apa-apa, tak apa. Macam saya tak bubur hiasan apa. Okey, siap. This is cornflake madu spicy. Boleh cuba di rumah. Until MCO. Thank you. Bye. Welcome to Banjaran.